saya minta maaf seluruh rakyat Malaysia dan warga negara Malaysia, India, China, Melayu. Kesilapan saya sangat-sangat besar. Saya minta maaf dan saya tak sangka benda ini jadi macam ini. Saya minta maaf sekali lagi dan saya minta maaf seluruh rakyat Malaysia. Ujung rambut sampai ujung kuku saya minta maaf. Maafkan saya sebab ada kesilapan kakak. Kebaik bahasa saya ada mungkin kasar sedikit. Saya minta sangat-sangat minta maaf sebab saya tak berapa pandai cakap bahasa Malaysia. Tolong maafkan saya. Seluruh rakyat Malaysia, ahli-ahli parlimen dan warga negara Malaysia, maafkan saya. Dan especially Sifu dan kawan-kawan lain, semua saya minta maaf. Especially maafkan, tolong maafkan saya. Saya tak niat nak buat jahat dengan siapa-siapa dan saya tak ada nak sabar siapa-siapa. Ini saya punya video, orang sudah sabar tas, jadi saya jadi mangsa. Saya sangat-sangat minta maaf dengan orang Malaysia, rakyat Malaysia dan tak kisahlah bangsa seluruh Malaysia, orang seluruh rakyat orang Malaysia, saya minta maaf kesilapan saya. Tolong maafkan saya. Bagi dia peluang, minta maaf, saya lain kali takkan buat lagi. Saya takkan buat lagi video dan saya takkan buat lagi apa-apa. Saya minta maaf. Bagi dia peluang, saya betul-betul minta maaf. Tolong maafkan saya. Saya sangka nak buat. Kalau saya sakitkan hati siapa-siapa, saya minta maaf. Tolong bagi saya maaf. Saya betul-betul tak ada hati nak suka sakitkan siapa-siapa. Saya sudah tak boleh tahan. Orang ramai telefon. Saya betul-betul minta maaf. Tolong maafkan saya. Sifu dan kawan-kawan dan seluruh rakyat Malaysia, saya minta maaf. Tolong maafkan saya. Saya sangat-sangat minta maaf. Saya tak suka lagi ujung rambut sampai ujung kuku, saya minta maaf. Tak tahu kenapa orang ni pandai macam itu. Sangat-sangat saya minta maaf. Saya tak ada tabar siapa-siapa. Saya tak ada hina siapa-siapa. Saya minta maaf warga negara Malaysia, especially orang India, kalau siapa yang marah saya, tapi maafkan saya sebab saya tak ada niat nak susahkan agama. Saya tak niat nak hina siapa-siapa dan cabar siapa-siapa. Itu video kena sampaikan. Saya minta maaf seluruh rakyat Malaysia dan seluruh rakyat Malaysia India. Saya especially minta maaf dengan orang-orang India dan orang-orang Melayu dan orang-orang China. Maafkan saya. Tolong maafkan saya. Assalamualaikum. Alhamdulillah.